semua. I berada di rumah Zima. You guys yang tak kenal Zima, Zima adalah roommate I yang I pernah buat makeup bag challenge. I tukar makeup bag dengan dia. I pakai makeup dia, dia pakai makeup I. Siapa yang belum tengok lagi video tu, please head over to that video right now. I nak buat makeup testing SOA palette. That one has been requested from you guys lama gila. First time I buat video, tunjuk I punya first impression dekat depan video. I dah test that palette sebelum ni. The truth is, I tak record that video. I terlupa tekan record. Jadi, start all over again. I nak siapkan kena dulu and I will get back later. Foundation, I nak pakai ni Fit Me tapi dia new look. So, korang boleh tengok dia punya tulisan tu colour pink. Yang ada jual dekat drugstore Malaysia. Dia punya packaging colour biru. 120 Classic Ivory. Untuk dewy finish, sebab dia dah tulis dekat sini dewy and smooth. Boleh dry and sensitive. My skin dah bertukar daripada skin yang dry ke sensitive sebab nak jerawat. Kalau dia dah tulis dekat packaging dia untuk kulit dry, so finishing dia memang dewy. Untuk kulit oily dia akan tulis matte finish. Okay, antara tips untuk korang yang nak beli foundation, yang nak tengok finishing dia macam mana. Still I agak disappointed dengan Fit Me sebab dia ada pump, so kita tak boleh agak berapa banyak yang kita dah pump. Nak tunjukkan part I pakai foundation ni, so I nak test this foundation sebenarnya. I wanna put SOA on top of the foundation macam base. Full coverage balls. Jadi sikit je, 2 kali sapu barulah dia macam full coverage sikit. Dah terlalu banyak pula. Please don't mind my backing powder kat sini. Dah pakai bedak. Lupa nak pakai SOA ni di atas permukaan foundation sebagai base. This is SOA palette, Secret of Adira. Adira Salahuddin adalah the founder of this SOA palette. Lips, cheeks and eyes palette. Okay, kat dalam ni you boleh tengok produk dia macam ni. I dah try sikit-sikit. Ni ada sekali dia punya nama on the product. From the packaging wise, I rasa packaging dia sangat unik sebab dia berbentuk segitiga. Sebenarnya agak senang nak masuk dalam bags. Just throw it away. Throw it in the bag. Sebabnya dia kecil, dia sleek, nipis. Satu je saya concern sikit. Ni packaging yang untuk letak palette-palette ni, tas lembut macam tu lah. Sebab ni bagus jugalah untuk protect hempas ke apa daripada produk tu sendiri. Small brush. Bahagian brush atas tu dia untuk BB. And this one adalah untuk eyeshadow. SOA ni claim tu you boleh bawa satu ni je keluar untuk mata, bibir dan juga pipi. Jadi you tak payah nak bawa banyak-banyak produk sekali dengan you. Kalau you rushing ke, you malas nak pack you punya makeup stuff in one place, boleh terus keluar je, faham tak? Sikit I punya powder ni. Kita teruskan video kita dengan testing the products, macam swatches. This SOA palettes memang reminds me of two cool for school products yang macam blusher sebenarnya. Tapi konsep dia lebih kurang macam SOA, Too Cool for School. I test Too Cool for School tu, I test kat Korea hari tu. Dia macam cream product lebih kurang macam SOA palette ni lah. Daripada sini, Januari, Februari, March, and then April, May, June. Tapi kenapa Oktober tak ada kat sini? Oktober adalah bulan kelahiranku. Kenapa Adira tak letak Oktober? Januari, Februari, and then this one is March. It's April, May, and June. April, May, and June. Okay. This is the colour. Okay, bawah ni dia lebih kepada pink. Atas ni nude, nudist. The truth is, I jenis orang yang memang bukan tak suka tapi tak reti. Tak reti apply cream product on bedak. Faham tak? Saya takut sikit tapi let's try. Betul-betul tempting tau nak try. Tapi I nak save juga untuk first impression. Lastly, tak pakai. Lastly, tak terrecord. Pakai colour ni. Februari.
Takut arak-arak dia tak bercampur. Actually dia appear quite nice. Ini yang makeup orang Korea ni. Korea yang suka pakai cream products. Orang tak prefer pakai powder kot, sebabnya dekat sana kan cuaca dia kering. So bila pakai cream products ni dia tak nampak kering sangat. You faham tak apa yang I cuba tak? Explain. Dekat palette ni nampak macam coklat, but it turns out orangey on my lid. Adira makeup dia selalu macam natural. Bibir pink, bibir 2 tone, ombre lips. Macam tu lah saya tengok. Sebenarnya nice je, not that bad. Sebenarnya okay je pakai cream products on top of powder. Kita dah set kan muka kita pakai powder. So cream produk ni dah akan melekat lah muka. Kain shade Mei ataupun April. Mei ataupun tu pink. Nampak macam makeup you natural sangat-sangat. This one I kena terus blend sebenarnya. Sebab dia cepat kering tak, so kena terus blend. Tadi I biarkan dia kat situ. Katanya boleh juga kalau kita nak contour, pakai this SOA palette. Kita akan try contour. Dia gelap dekat tengah ni. Actually this colour gelap sebenarnya, orangey. Okay, dah siap pakai mascara. I dah siap pakai highlight semua dah. So dia akan make a big difference bila you dah pakai mascara and highlight. Cumanya tak pakai lagi lip products. Kenapa kau ni? Sebenarnya terlupa nak apply eyeshadow ni menggunakan brush daripada palette ni. Patutnya review we have to use everything lah kan yang include. Tapi terlupa, maafkan aku. I tahu tengok Adira pakai this colour and this colour. Nak sebut nama satu-satu ni, I have to letak balik dia punya kertas ni. Okay, for me, I prefer terus kalau the product, nama ni stamp on the product terus. Faham tak? So kita tak payahlah ambil this kertas, letak sini. Alah, tu je lah komen saya. Tengok Adira pakai April dengan June. June ni macam colour merah-merah sikit. So lawa lah buat ombre. Adira pula putih melepak, cantik. Bila pakai ombre lips, lawa gila. Hari ni Lily Ibrahim teringin nak jadi Adira. So pakailah palette Adira, nak jadi Adira kan. Bibir ke gelap, tak cantik. Okay, agak kering sikit. My lips macam nampak dry and patchy. Dia bukan masalah palette ni, dia bukan masalah this product, tapi masalah bibirku yang kering. I have to exfoliate dulu. Kecil sangat Adira, besarkan sikit. This one nak ucap sangat on my lips. Wait, tunggu sekejap tak siap lagi. Pucat sangat. Jadi I tambah ni lah sikit. I tambah colour nude. Januari dia macam colour orange. Ni tak siap lagi. Kita nak buat ombre sekejap. Ombre ambil colour bawah sekali ni. Gitu. Baru ada colour sikit. Ombre okey tak? This makeup look dah siap. Okay, let's move on to the final thoughts of this SOA palette. My opinion adalah from the formula wise, dia macam matte finish. Memang betul-betul matte finish. Dekat bibir flaky sikit sebab mungkin bibir I kering. I have to exfoliate. Bukan salah produk. Kenapa I cakap bukan salah produk? Sebab bila I apply dekat mata dengan pipi pun tak ada masalah. Cuma when it comes to the lips, flaky sebabnya bibirku kering. Itu je masalah dia.
Apa yang suka pasal palette ni, colour dia okey sangat untuk Malaysia punya preferences. Memang Malaysian suka this kind of colour. Kalau korang perasan, any kosmetik yang keluarkan colour kat Malaysia ni, macam keluarkan produk, akan buat lip matte colour yang macam ni tau, shade yang macam ni. And I tak tahu itu facts ke tak, tapi from my opinion macam tu. Packaging okey sangat, very sleek, ringan, tak membebankan korang. Mungkin new batch ke new production after this, Adira boleh improve dia punya texture. Formula wise, bagi dia creamy sikit. Bukan pigmented, pigmentation tu dah ada colour dia. Cumanya bila kita pakai dekat bibir tu, macam for me, I ada bukan masalah. Dah memang naturally bibir gelap. Jadi kalau untuk orang yang bibir gelap, dia boleh tutup bibir gelap tu. Okay, faham tak? Orang yang kulit putih dia tak ada masalah bibir gelap. Jadi kalau ada orang yang bibir gelap, lip matte tu ataupun dia punya lipstick tu tak boleh tutup, benda tu memang tak sesuai lah. And then from the price adalah RM89 untuk this 6 colour. Bila mana korang boleh buat sebagai lips, eyes and cheeks. Korang rasa berbaloi ke tak? Berbaloi ke tidak itu adalah based on your opinion. For me, tak adalah mahal, tak adalah murah. Tapi kalau korang rasa this product best, okay, sesuai dengan korang punya preferences, it's up to you. Kalau rasa this palette berbaloi beli ke tak, dia kena based on penggunaan lah. Kalau korang suka, then the price would be suitable. Korang rasa okay, affordable. Kalau korang rasa tak best, that price macam tak sesuai lah dengan the product quality. Lebih kurang macam tu. That is all for today. This video dah siap. Finishing jadi tak boleh berakhir jadi Adira hari ni. Okay tak? Kita tak pelik kan? Adira kan dia suka makeup macam ni, pinky, pipi blushing, macam tu lah. Dia putih sangat-sangat. Fashion show Mokfia sekali. That is the first time jumpa dia. Dan kali kedua jumpa kat Jakarta hari tu. I segan nak tegur dia, nak minta ambil gambar. So macam tu lah. Adira, tahniah untuk keluaran produk baru SOA palette. Wishing you good luck in your business endeavour, your business adventure. Good luck. I hope business makin sukses semuanya, okay? And that's all for today. I hope that you like my review. It's up to you whether you nak try this product, whether you nak beli ke tak. I dah bagi tahu you pros and cons, my opinion and everything. Kalau korang dah beli, if you have anything to share, just comment down below so that orang lain boleh baca. Okay, kalau yang tak beli and rasa nak beli, boleh beli terus straight over to SOA Instagram. Yeah, I will see you again in my next video. Bye.